Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Untuk siri kali ini kita bicarakan pula mengenai satu tajuk yang kita sebut, yaitu mengenai konsep salam. Ucapan salam yang kita sering sebut Assalamualaikum warahmatullah. Karena mungkin saya merasakan bahawa masih ramai di kalangan kita yang belum memahami konsep salam yang sebenarnya. Sama ada di segi pengucapannya, pengertiannya, maupun di segi pelaksanaannya. Saya ingin memulakan dengan membawa satu hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah ibni Amr. Katanya, seorang laki datang menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia bertanya Rasulullah. Dia kata, "Ya Rasulullah, ayyul Islam khair?" Dia tanya Rasulullah, "Ayyul Islam khair?" Apakah Islam itu perkara yang paling baik? Apa Islam ini perkara atau benda yang baik? Lalu Nabi jawab, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man ta'rif wa man lam ta'rif. Yang bermaksud, dalam Islam ni ada dua benda yang baik, kata Rasulullah. Iaitu yang pertama, tut'imut ta'am, buat makan jamu orang. Yang kita istilahkan dengan kenuri. Sama ada termasak di rumah kita, panggil orang makan, ataupun kita bawa orang pergi tempat makan. Yang penting, jamu bagi orang makan. Itu dia kata konsepnya tut'imut ta'am. Dan yang keduanya ialah taqra'us salam, ataupun tafsya. Dalam riwayat lain menyebut tafsya'us salam. Ucaplah salam. Berilah salam. Ala man ta'rif wa man lam ta'rif. Sama orang itu kamu kenal, ataupun kamu tak kenal. Sadaqah Rasulullah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kalau terlihat dalam hadis ini, seorang lelaki bertanya Rasulullah, apakah dalam Islam ini, dalam agama Islam ini perkara yang baik? Apakah kebaikan dalam Islam ini? Cuba tuan-tuan fikir sejenak. Kalau soalan ini ditanyakan kepada saya lah, tentu saya akan jawab, semuanya baik. Puasa baik, semayang baik, pergi Mekah pun baik, tolong orang baik, bantu orang baik. Semua baik. Tapi kenapa Nabi jawab dua perkara saja? Bila orang tanya, apakah dalam Islam yang baik? Nabi kata, buat makan, jamu orang. Dan yang keduanya, beri salam. Sebenarnya, tuan-tuan, bila mana kita nak memaham hadis ini, yang pertama sekali dilihat, siapa yang bertanya? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini seorang rasul. Seorang Nabi yang mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu baginda Rasulullah, dia tahu siapa yang bertanya ini. Siapa yang bertanya, kenapa dia bertanya, apa tujuan dia bertanya. Sebab itu dilihat dalam hadis-hadis Rasulullah. Bila kita kumpulkan hadis-hadis mengenai asilah wa ajwibah. Hadis-hadis yang menyentuh soal dan jawab. Contohnya, pernah seorang sahabat bertanya Nabi, "Ya Rasulullah, ayyul kabair?" Apakah Rasulullah SAW Islam? Nabi kata, minum arak. Kenapa Nabi jawab minum arak saja? Sebab berkemungkinan orang yang bertanya itu adalah peminum arak. Sebab itu Nabi jawab minum arak. Pernah di ketika yang lain, orang lain bertanya, "Ya Rasulullah, apakah Rasulullah SAW Islam?" Soalan yang sama. Tapi Nabi jawab jawapan yang lain. Jawapannya, durhaka kedua ibu bapa. Berkemungkinan orang yang bertanya itu pernah mendurhakai kedua ibu bapanya. Dan pernah diriwayatkan yang ketiganya, orang lain pula bertanya, ayyul kabair? Apakah Rasulullah SAW Islam? Maka Nabi jawab, berzina. Berkemungkinan orang yang bertanya itu adalah orang yang berzina. Sampai cerita salam ini. Kenapa bila seorang lelaki bertanya Rasulullah, apakah perkara dalam Islam yang baik? Lalu Nabi jawab, buat makan, jamu orang. Yang keduanya, berilah salam. Kenapa? Berkemungkinan orang yang bertanya itu, orang yang dah semayang,
yang dah puasa, yang dah tak buat jahat. Tapi masih ada kekurangan kepada dia, iaitu dia tak pernah buat kenduri. Tak pernah jamu orang makan, dan malah benar nak ucap salam. Berkemungkinan. Maka Tuan Nabi kata, benda yang baik dalam Islam ialah buat makan, jamu orang, dan yang keduanya, ucaplah salam. Baik. Bila mana kita kata ucap salam ini, konsep salam ini, apa itu salam? Salam digunakan dengan satu perkataan dikatakan at-tahiyyah. Quran menggunakan perkataan at-tahiyyah. Satu ucapan penghormatan. Ucapan yang kita sering sebut. Yang kita sebut iaitu Assalamualaikum. Ataupun Assalamualaikum warahmatullah. Atau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang dikatakan ucapan salam yang disebut dengan perkataan at-tahiyyah. Kerana ia merupakan satu ucapan penghormatan. Menghormati orang. Bila mana kita beri salam, Assalamualaikum, artinya kita hormat orang itu. Dan yang kedua, ia memberi pengertian yang kita ini sentiasa mendoakan kesejahteraan untuk orang lain. Kebaikan untuk orang lain. Kebahagiaan untuk orang lain. Sama seperti mana kita nak kita bahagia, samalah kita nak orang lain bahagia. Seperti mana kita nak kita selamat, kita sejahtera, samalah kita nak orang lain supaya dia juga selamat dan sejahtera. Inilah yang dikatakan konsep ataupun ucapan tahiyyah ataupun ucapan salam yang dikenaki oleh Allah seperti dalam firman Al-Quran. Dan insya-Allah kita akan terangkan sampai ini tentang pelaksanaannya dan pengucapannya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Bila kita sebut ucapan tahiyyah atau yang kita istilahkan dengan perkataan ucapan salam, yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istimewanya ungkapan ini kerana ia dikhususkan kepada orang-orang yang beragama Islam saja. Dikhususkan kepada kaum muslimin saja. Tidak kepada orang-orang yang bukan Islam. Dan ini merupakan satu ungkapan yang akan kekal. Kekal dunia dan akhirat. Kalau di dunia kita ucap salam. Kita beri salam pada orang. Orang jawab salam kita. Dan ucapan yang sama kekal sampai ke hari akhirat. Bahkan penghuni-penghuni syurga. Seperti mana yang Allah firman Al-Quran contohnya. Satu di antaranya Allah sebut dengan firmannya ialah وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا. Orang syurga nanti, penghuni-penghuni syurga nanti, bertemu saja, Assalamualaikum warahmatullahi. Bertemu saja, Assalamualaikum warahmatullahi. Bertemu saja, Assalamualaikum warahmatullahi. Itu dia kata satu ucapan yang kekal dunia sampai akhirat. Sedangkan syurga besok, وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا. Bayangkanlah tuan-tuan. Kalau semua penghuni syurga itu asalkan bertemu saja, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Artinya, dalam syurga ada hanya ucapan-ucapan kesejahteraan, ucapan-ucapan keselamatan, ucapan-ucapan yang melambangkan kesejahteraan dan kesuksesan. Ini dikatakan ucapan tahiyyah, dunia dan akhirat. Dan yang kedua, disebut dalam Al-Quran firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, illa qilan salaman salama. Tidak ada ucapan dalam syurga nanti mengupat orang tak ada, mengata orang tak ada, kutuk orang tak ada, fitnah orang tak ada. Yang ada illa qilan salaman salam. Mereka hanya ucapan salam. Orang ni beri salam, orang ni jawab salam. Orang ni beri salam, orang tu jawab salam. Ini katakan keistimewaan ungkapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, bila mana cakap segi hukum, mungkin seperti mana yang tuan-tuan sedia maklum bahawa ucapan salam ini, kalau kita lihat dari segi hukumnya, memberi salam adalah sunat. Memberi itu sunat. Tapi menjawab salam adalah wajib. Kalau kita lihat dalam konsep hukum, tidak ada satu hukum di mana perkara yang sunat lebih baik daripada yang wajib. Melainkan ucapan salam saja. Ucapan salam satu-satunya perbuatan, pertuturan yang memberi salam itu sunat, menjawab salam itu wajib, tetapi yang memberi lebih baik daripada yang menjawab. Sedangkan yang memberi itu sunat.
Yang menjawab itu wajib. Tetapi hukum mengatakan orang yang memberi salam, yang melakukan betul sudah itu, dianggap lebih baik daripada orang yang menjawab salam, walaupun hukumnya adalah wajib. Kita lihat dalam surah, misalnya An-Nisa. Dalam surah An-Nisa ayat 86. Kalau tak silap saya, ayat 86. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, apabila kamu diberi satu ucapan penghormatan, yaitu sepakat para ulama tafsir mengatakan maksud ucapan penghormatan ini ialah Assalamualaikum. Ucapan salam itu merupakan ucapan penghormatan. Maka Allah kata, wa idza huyyitum bitahiyyatin. Bila orang beri kamu satu ucapan penghormatan, fahayyu bi ahsani minha. Maka jawab balik ucapan penghormatan itu bi ahsana minha, dengan cara yang lebih baik. Au rudduha, atau memadailah sekadar kamu menjawab saja. Maknanya, bila orang beri salam, kita kena jawab. Jawab dengan cara yang lebih baik, ataupun mesti jawab. Walaupun dengan cara yang lebih baik. Persoalannya, kalau sekiranya yang memberi salam itu orang yang bukan Islam, maka kita sebut sendiri, aurduha, kita jawab juga. Tapi kita jawab tidak sama seperti mana kita jawab pada orang-orang Islam yang beri salam. Sebab itu kadang-kadang di hari ini kita dapati orang-orang yang bukan Islam. Dia fasih melafazkan salam. Dia sudah pandai beri salam. Contohnya kita dengan orang-orang yang bukan Islam bagi Assalamualaikum. Kalau kita pasti yang dia bukan Islam, sedangkan dia beri salam, maka Nabi ajar kita bagaimana menjawabnya, yaitu alaikum. Kita jawab alaikum saja. Itu maknanya Allah kata, au rudduha. Jawab juga. Dia kata Assalamualaikum. Waalaikum. Bis. Itu mana jawab saja. Walau bagaimanapun, dalam hal ini, di segi hukum kita mesti faham, kalau sekiranya orang beri salam kepada kita, atau terdengar ucapan salam ditujukan kepada kita, maka wajib kita menjawab salam itu. Dan jika sekiranya yang beri salam itu orang yang bukan Islam, maka memadailah kita menjawab waalaikum saja. Dan Nabi juga mengajar kita. Oleh kerana ucapan tahiyah ini, ucapan salam ini, hanya dikhususkan kepada orang-orang Islam, maka sebab itu Nabi kita Muhammad SAW sabda, la tabda'ul yahuda wan nasara bisalam. Yang bermaksud, janganlah kamu mendahului, memulakan beri salam kepada orang-orang Yahudi dan orang-orang An-Nasara. Artinya Islam tak benar kita beri salam kepada orang-orang yang bukan Islam. Sebab ucapan salam hanya untuk sesama Islam sahaja. Walau bagaimanapun, bila Allah menyebut dengan firman yang sebut tadi itu, wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. Macam mana cara nak jawab cara yang lebih baik? Di sinilah ulama-ulama tafsir banyak membicarakan tentang cara menjawab salam yang diberikan oleh seorang kepada kita. Ulama tafsir banyak bercakap mengenai cara bersalam. Bagaimana bi ahsana minha, bagaimana cara yang lebih baik. Dan insya-Allah akan saya terangkan